Okay guys, ni nak raya, kita nak cuci kipas. Ini cara cuci kipas paling senang. Tak payah ambil keng-keng apa. Tengok. Tak payah gaduh. Habuk mahu turun kat bawah. Pakai seluak. Seluaknya ada dua kaki punya. Kalau ada seluak tiga kaki pun boleh. Kalau apa ada seluak tiga kaki. Semua mak risau dua kaki je. Kalau apa special pun tiga kaki punya. Nampak. Tak payah nak vacuum kat bawah. Nak sapu habuk. Senang nampak. 4 bilah hanya dalam berapa second lah. Tak sampai 1 minit siap lah. Ya. Kalau seluak lagi senang, ada dua. Kalau satu tu dah penuh, tapi bawah tu kena ikat lah. Nampak? Tak ikat tu, jadi pak pandiak. Lurut-lurut jatuh bawah, sama lah. Nampak? Senang. Lepas 1 minit. Lebih 1 minit ni. Tak sampai 5 minit lah. Kalau rumah ada 4 kipas 4 minit lebih. Kalau rumah hampa ada 10 kipas habis. Settle lah hampa. Satu pun tak ada atas lantai ni. Nampak? Habuk. Senang lah. Itu yang beli-beli nanti cuci lah. Okay. Tansak sikit. Tansak sikit.